Oh, dah nampak lah. Betul. Second ini. Belum ni, belum ni. Second, second. Si ada. Let's go, let's go, let's go. Ha, cantik ah. Aduh. Next lah, ada second new way kot. Second round. Okay, let's go. Go, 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 go. Go, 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 go. Oh shit, dekat aku, dekat aku. Aku go, go. Go, go. Lu gila. Tapi dah lu. Oh, satu hit. Satu hit. Go. Aku tak nak. Tak nak jump, tak nak jump. Cool down, cool down. Okay, let's go, let's go. Nice. Double, double, double. Nice. Nice. Wolf. So, he's missing? Yeah. Fuh. Nah, yes, satu dua. Aduh. Yasuo tu, gila 8. Okay, Yasuo. Sikit, sikit. Open bimbing eh. Open eh. Alah, Yasuo kan? Help me. Ah, ni salah aku pergi layer suara ni. Bodoh. Rasa tak pakai R. Button botak. Tak tahu. Kena flash tak? Oh, what? Jom, Dragon, 15 minit. Let's go. Aku pun boleh bunuh Trish ni, aduh. Tak susah pun. Tak apa. Oh, dia ada PC ke? Tunggu mau kena. Tunggu mau kena sekejap. Takkan mau kena roaming eh? Tak mungkin. Serius lah. Haa ni, jom. Satu, dua, tiga. Okay, let's go, let's go. Oh, sedihnya. Mungkin tu pun hidup tadi. Sedih ke dia. Dah grey screen balik. Oh shit. Nice. Oh, dia dapat error loh. Nice. Tak bisa besok lah. Big boss ada dia ni. Let's go, let's go, let's go. Oh shit. Okay, nak pedih. Tak ada pedih sangat. Betul lah tu. Respect sangat lah. Oh tu, terlampau respect lah. Oi, dia sempat lompat stun. Oh, baik lah speed push. Ramai eh, tak apa, dapatkan dia lah. Yes. Apa dia buat situ seorang-seorang?
Nak flank ah? Tak tahu. Nak flank ke? Okay, interesting. Ha, dia ingat ni dah lari. Ya, so ni benda nak dekil. Aduh. Push, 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 push. Oh, Trish. Nice. Weh, dah sempat flash. Aduh, Trish. Oh, dah ada Kraken lah. Fuh, baik lah. Haa, ah, hilang. Hilang begitu saja. Dua kata. Dragon up. Oh, nice. Guys, itu lapo aja pilih sini. Coba sini tre. Scary ah tower ni. Bagaikan Tuhan. Pentakill, pentakill. Flash terus. Oh, dia lompat dia. Bukan flash eh. Dia buat flash dia. Eh. Nampak macam flash lah tadi. Sebab bila lah kot. Tersangkut. Nah. Boleh jadi. Jom Baron lah. Let's go. Kena sikit nak push. Jangan back dulu. Ah, tank tank. Oh, tekan suruh ni, ADC tank. Nah. Wih, banyak duit aku, tak boleh balik ni. Serius tak, tak balik. Tak boleh. Jom, topo. Push, push, topo. Aku push middle. Mido dan topo. Apa pilih orang kata? Mido topo kalau bot, botol. Eh, pilih, let's go. Ui, lajunya ada flash. Oh, ada zon orang laju ke? Di mana tu? Boleh shift lah. Bawah. Boleh lewat. Main shopping. Boleh. Lepas Q, mampus lah kau. Let's go. Aduh, dia ni. Tak ada hal lah. Oh, dapat. Aduh, Tristono. Sedih, Tristono. Filios dah hidup kan?
Tak flash tu. Dragon, dragon aku selalu dragon lah. Nak enak ke ni? Belum, belum, belum. Buat dua dragon. Serius, ada apa ni? Oh, serius lah? Ah, kena root lah. Aduh. Oh. Jangan teruk. Habis lah. 1000 gold dapat. Bagi shut down sikit. Saya kena group ni. Baron ni juga. Tepat terus. Oh. Weh, dia kejar ah. Apa tu?